Syukur kita kehadrat ilahi kerana dengan segala nikmat dan ihsan Alhamdulillah kita diberi langkah masuk ke fasa 1/3 terakhir Ramadan. Fasa 10 terakhir kita diberi langkah masuk ke fasa 1/3 semua mukminin. Pastilah ia satu fasa yang meningkat dan menguatkan lagi amalan kita di malam-malam harinya. Satu fasa yang di dalamnya tersimpan Lailatul Qadar, yang mana ia adalah satu peristiwa besar yang Allah tetapkan yang berlaku di bulan Ramadan selepas nuzulul Quran dan juga Perang Badar. Mari kita lihat bilakah penentuan malam Al-Qadar. Apabila kita meneliti hadis Rasulullah yang bermaksud carilah Lailatul Qadar pada 10 akhir bulan Ramadan dalam malam ganjil. Ada pendapat yang mengatakan berlakunya Lailatul Qadar itu pada malam 17, 21, 23, 24, 27 dan juga malam terakhir Ramadan. Tapi kebanyakan pendapat yang terkuat mengatakan bahawa Lailatul Qadar itu akan berlaku pada 27 Ramadan. Namun kita tidak perlu hanya fokus pada malam 27 Ramadan sahaja. Sebaliknya, laksanakanlah dan gandakanlah amalan kita di semua malam 10 malam terakhir Ramadan, kerana ianya satu malam yang Allah sembunyikan zahirnya. Kita lihat dulu beberapa keistimewaan bulan Ramadan. Yang pertama, iaitu satu bulan yang Allah lipat gandakan setiap amalan yang kita lakukan, sebagaimana yang telah dinukilkan dalam surah Al-Qadr ayat 1 hingga ayat 5, di mana malamnya Allah ampunkan hamba-hambanya yang menghidupkan malam dengan penuh keimanan dan pengharapan, di mana malamnya turunnya Al-Quran, turunnya malaikat beserta berkat dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Malam yang ditentukan segala urusan dengan penuh hikmah, urusan umur, urusan rezeki kita, urusan ajal manusia. Dan kita pastinya lah di malam itu akan diberikan satu malam kesejahteraan sepanjangnya, malam keamanan, malam ketenangan sehinggalah terbit fajar. Di sini saya ingin memberi sedikit tips bagaimana untuk kita menghadapi 10 malam terakhir. InsyaAllah kalau ada antara tips-tips ini yang kita tak boleh lakukan semua, mungkin kita boleh ambil satu atau dua sahaja mengikut kemampuan diri kita sendiri. Okay, InsyaAllah yang pertama ialah kita mestilah ada niat yang ikhlas. Niat kita masuk dalam 10 malam terakhir ni semata-mata untuk mengharapkan ihtisaban, mengharapkan penuh pengharapan kepada Allah, mengharapkan agar segala amalan kita. Okey, insya-Allah. Tips yang pertama ialah niat yang betul, bersih dan ikhlas. Kita buat ni semata-mata hanyalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala, bukan untuk kita menunjuk-nunjuk ataupun mengkhabarkan pada dunia apa yang kita buat pada malam itu. Okay, yang kedua ialah kita berdoa, mohon dibangunkan dan dimudahkan urusan melakukan ibadah sebaiknya, sebagaimana Rasulullah telah mengajar kita doa ini, insya-Allah. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah daku dalam mengingatimu, mensyukurimu dan memperelok ibadah kepadamu. Inilah doa yang Rasulullah ajarkan kepada Muaz bin Jabal untuk memudahkan kita bangun malam dan memudahkan segala urusan. Okay, yang ketiga, baca dan hayati surah Al-Qadr. Sekadar 5 ayat, tetapi jika kita hayati maknanya, ia memberi satu kehebatan, satu rasa yang luar biasa pada kita yang mengkaji dan menghayati surah Al-Qadr. Okay. Yang keempat ialah jadikan seluruh malam dari 10 malam terakhir Ramadan sebagai target sasaran memburu Lailatul Qadar. Bukan sahaja kita menunggu
pada malam 27 Ramadan. Dan pastilah amalan-amalan ibadah sunnah yang kita lakukan di siang dan malamnya adalah mengikut sunnah Rasulullah. Yang keenam, menghafal doa. Doa ni banyak sangat famous lah di waktu bulan Ramadan ni kan. Menghafal doa malam Lailatul Qadar. Doanya Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Dan hayatilah maksudnya. InsyaAllah kita berdoalah dengan penuh pengharapan. Doalah dari hati. Okay, yang ketujuh, buat list doa kita. Apa yang kita nak, kan? Ada tingkatan-tingkatan doa dalam kita memohon doa. Yang pertama ialah tingkatan terendah sekali, doa kita minta dunia. Minta harta yang banyak dan diberkati. Dan harta yang banyak itu agar kita boleh sedekah lagi dengan lebih banyak. Mintalah kedudukan yang mulia. Jangan orang menghina. Jangan kita sampai dihinakan di pandangan mata masyarakat. Yang ketiga, mintalah keberhasilan dalam perniagaan. Mintalah keberhasilan dalam pekerjaan. Dan mintalah juga keberhasilan usaha dakwah. InsyaAllah. Yang keempat, mintalah juga doa untuk, jangan dilupakan doa untuk keluarga kita, doa untuk anak-anak kita, ibu bapa, sahabat kita dan juga semua muslimin. Okey, yang kedua ialah doa untuk kita minta pahala. Kan, tadi yang pertama kita nak minta apa yang kita nak di dunia ini sebagai bekalan di dunia. Yang kedua minta pahala. Minta Allah balaskan semua kebaikan kita dengan balasan berlipat ganda. Minta Allah masukkan kita ke dalam syurga yang tertinggi. Minta Allah jauhkan kita dari api neraka, kan? Na'udzubillah min zalik. Dan doa yang tertinggi sekali ialah mintalah rahmat dan keridaan Allah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Doa-doa yang kita pohonkan ini, berdoalah, mintalah, mengadulah dari hati. Dan kita perlu faham dan sedar semasa kita mengungkapkan doa-doa tersebut. Moga-moga doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ke-8, laksanakanlah qailullah. Tidur sekejap sebelum zuhur di siangnya. Kenapa? Sebab rasa qailullah ini dapat menguatkan stamina tubuh badan kita untuk melaksanakan qiyamulail, supaya tubuh badan kita ringan, mudah dibangunkan pada malam hari. Dan juga tidak digalakkan makan terlalu banyak. Dan juga disarankan tidur awal dan meninggalkan maksiat. Agar kita tak lakukan maksiat, tapi mungkin tanpa kita sedar, kita melakukan maksiat hati, maksiat mata, maksiat lisan, kan? Na'udzubillah min zalik. Bangunkanlah ahli keluarga. Jangan lupa, kan? Sayyidatina Aisyah berkata, maksudnya, ya Rasulullah apabila masuk malam 10 malam terakhir, baginda menghidupkan malam dengan ibadah, mengejutkan keluarganya bangun beribadah, bersungguh-sungguh dalam beribadah dan beruzlah, iaitu mengasingkan diri dari isteri-isterinya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Jangan kita lupa, kalau kita yang bangun, kejutkan pasangan kita. Kalau suami yang bangun dulu, kejutkan isteri kita. Kejutkan anak-anak lewat sedikit. Kita solat dulu, kita buat berzikir apa semua dulu, dan kejutkan anak-anak kita lewat sedikit tanpa kita meninggalkannya. Anak-anak yang dah pandai beribadah lah, jangan kejutkan anak-anak kecil, nanti mengganggu pula ibadah kita, kan? Okay, InsyaAllah. Okay, yang ke-10, pastilah kita ada adab apabila bertemu dengan Allah. Sebagaimana kita ada adab bila berjumpa dengan kawan. Pakailah pakaian bersih, kan? Jangan pakai pakaian tidur kita. Ambillah wuduk, bersihkan diri, dan pakailah pakaian bersih yang bagus, dan pakailah wangi-wangian, kan? Supaya lebih apa? Supaya kita lebih bermotivasi, supaya kita lebih bersemangat untuk melaksanakan ibadah di malam harinya. Yang ke-11, pilihlah tempat yang khusus dan juga kondusif, khusus untuk kita melaksanakan ibadah di situ.
prepare Al-Quran dan air siap-siap kat tepi sebelah, supaya nanti kita taklah banyak berlaku pergerakan, bangun duduk kan. Okey. Yang paling penting ialah kita putuskan sementara hal dunia. Matikan segala gadget, kan, nikmatilah jalinan hubungan kita dengan Allah Ta'ala sahaja, dengan dihiraukan gadget yang berada di sekeliling kita. Sabar dengan keletihan di siang dan malamnya. Bulan yang menuntut 10 malam terakhir, satu fasa yang menuntut kita perlu kuat mental dan fizikal. Jadi bersabarlah dalam melaksanakan tuntutan itu. Yang ke-14 ialah kita kena sentiasa berbaik sangka, husnuzon dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita berharap yang terbaik, insya-Allah Allah akan memberi kita yang terbaik. Okey, insya-Allah kan. Jadi kita lihat apakah amalan di setiap malam, di 10 malam Ramadan terakhir, bukan hanya pada malam tertentu sahaja. Okey. Imam Ahmad dan Muslim meriwayatkan yang bermaksud Rasulullah SAW berusaha sedaya upaya dalam malam-malam 10 akhir Ramadan melebihi usahanya daripada malam-malam lain. Rasulullah yang maksum, yang dijamin masuk syurga, tapi tetap melaksanakan ibadahnya, kan, dan melebihi usahanya daripada malam-malam yang lain. Apatah lagi kita yang ada dosa, yang kita terleka, teralpa dengan dunia. Okay, yang pertama, antara amalan yang dibuat di 10 malam terakhir adalah solat sunat, kita berzikir dan juga tilawah Al-Quran. Buatlah dengan seikhlas hati kita, buatlah dengan kemampuan kita, dan juga mintalah doa kepada Allah. Firman Allah dalam surah Al-Ghafir ayat 60, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, dan berkatalah Tuhanmu, mintalah kepadaku, aku akan perkenankan permintaanmu. Okay. Amalan seterusnya ialah berdoa. Firman Allah dalam surah Al-Ghafir ayat 60, Bismillahirrahmanirrahim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, dan berkatalah Tuhanmu, mintalah kepadaku, aku akan perkenankan permintaanmu. Banyakkan doa yang diajar oleh Rasulullah kepada Sayyidatina Aisyah. Apabila Sayyidatina Aisyah bertanya, wahai Rasulullah, apakah pandanganmu jika aku tahu bilakah malam Lailatul Qadar, apakah yang aku perlu buat? Rasulullah mengatakan, mengajar Sayyidatina Aisyah dengan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bacalah doa ini dengan sebanyak-banyaknya, dengan penuh pengharapan. Semoga dosa-dosa kita diampunkan. Dan juga beristighfar. Banyakkan istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyakkan beristighfar di setiap siang dan malamnya. Dan paling minima bersedekahlah di setiap malam. 10 malam terakhir. Seminima RM1. Kan? InsyaAllah. Adapun kadang-kadang kita ni dah set masa, tapi mungkin terjaga lewat, kan, ataupun kita tak sempat. Paling utama ialah wanita-wanita lah yang apabila bangunnya dia kena bajet masa untuk melaksanakan ibadahnya, bajet masa untuk menguruskan makan sahur. Jadi wanita-wanita juga disarankan jangan terlepas pandang untuk melaksanakan amalan di bulan di 10 malam terakhir. Usahakan juga diri kita untuk menghidup dan memburu malam Lailatul Qadar dengan melakukan minimal 3 perkara ini, kan, iaitu solat sunat 2 rakaat, sedekah semampunya, kan, dan juga bacalah surah Al-Ikhlas 3 kali dengan tuntutan-tuntutan
untuk kita selesai sediakan sahur tu, jangan kita abaikan ibadah yang kita boleh lakukan walaupun sedikit. Dan juga bagi wanita yang uzur, rebutlah juga peluang keemasan ini. Jangan beranggapan kita tak ada peluang untuk memburu Lailatul Qadar hanya sebab larangan uzur syar'i. Yang hanya kita tak boleh buat wanita yang uzur adalah membaca Al-Quran. Yang lain macam biasa, kan? Bersihkanlah, doalah, berzikirlah dan bersedekahlah dari hartamu dan juga tenagamu. Tenaga kita untuk mengejutkan pasangan, tenaga kita untuk mengejutkan anak-anak, tenaga kita yang kita curahkan untuk menyediakan tempat mereka beribadah, tenaga kita yang kita curahkan untuk kita menyediakan sahur, itu juga dikira sebagai amalan yang insya-Allah Allah akan beri pahala di setiap pekerjaan itu. Jadi kita renung sekejap, renung sejenak. Walau sebanyak mana pun ibadah-ibadah yang kita lakukan di siang dan malamnya, yang paling utama ialah utamakanlah kualiti dalam setiap ibadah yang kita lakukan di sebalik kuantiti yang kita buat. Kualiti, buat dengan penuh ikhlas, buat setiap amalan dengan penuh sedar, buat dengan penuh pengharapan. Okay. Dan lakukanlah amalan itu dengan penuh keikhlasan dan juga rahsiakanlah amalan yang kita buat di malam harinya daripada kita mengkhabarkan kepada dunia keesokan harinya. Sebab sekarang orang suka share kan apa-apa yang dibuatkan. Jadi kita berharap kita menjagalah rahsia ibadah kita yang kita buat. Okay. Rasulullah bersabda, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan harapan, diampunkan dosa-dosanya yang lalu. Inilah yang kita minta setiap malam, kan? Jadi moga kita semua mendapat hasil buruan yang lumayan dan juga moga kita semua beroleh ketakwaan. Ya Allah, jadikanlah hari-hari yang berbaki daripada bulan Ramadan ini sebagai jalan untuk mencapai redha-Mu, sebagai jalan untuk mencapai keampunan-Mu dan juga rahmat-Mu dan pelepasan dari api neraka. Moga kita terus diberi kesempatan sehingga hujung Ramadan ini dan moga kita terus diberi peluang untuk bertemu di Ramadan yang akan datang. Amin amin ya rabbal alamin. Sampai di sini sahaja. Astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.